Hey, Betty Ford. Hey, handsome. I can't ever be brave, cause you make my heart. Baby, tak rasa baby makin gemuk ke sekarang? Wrong question. Okay. Tidak! Kenapa awak buat begini? Saya ingat awak sayangkan saya. Awak jahat. Betul setinggalkan awak sama-lamanya. Kata Iman Shifu, guna pisau ni lebih menyeksakan. Awak jahat. Kenapa awak jangan rasa gemuk? Ha? Girlfriend aku jadi trend dekat Twitter. Just sebab upload video bunuh diri je. Ha, biarlah tu dia nak jadi famous lah. Generasi sekarang. Hey, you tengah buat apa tu? I tengah nak hack you punya account Friendster. Lagi 5 minit, okay? Macam you boleh. Generasi dahulu. Aha, ya. Yeah. Hey, baby, jap eh. Nak tandas lah. Okay. Okay, syak je. Bye. Satu generasi sekarang. Tak pandang saya gila ni. Ha, gelap pula tu, saya tak faham lah. Ah, kan gila kan? Generasi sekarang. Hey, Tasha, you kena datang sini, ada cerita panas. Datang cepat tau. Ha? Oh ya ke? Lah, I pun ada gosip lah. Serius gempa. You pun ada gosip? You kena datang sini, dalam seminit je bagi dengan you. Cepat! Seminit tapi I tengah sidakai. Letak phone. Dah lambat ni, dah 59 saat ni. Okay, 1 minit. Oh my god, I ada cerita besar gila-gila besar. Cerita apa? Besar sangatlah, rahsia tak nak cakap. Come on, Katin tadi nak bagi tahu cepatlah. Cerita apa? Okay, cerita macam ni. Melibatkan maruah I tau, so you janji jangan bagi tahu orang lain. Janji. Muka. Tak tahu mana muka. Rajin. Hey, Pram. Ya, awak. Ada cerita baru. Apa dia, Wik? Tasha kan? Apa tu? Nama apa? Di McDonald. Papa John. Korang nak tahu tak? Tasha Kai. Sorry, salah gosip.